Indonesia permisi yang satu, permisi kita bantu. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Tumpukan perhatian anda, siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat petang dan selamat datang diucapkan ke Pusat Tuition Percuma dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia dengan kerjasama EDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Apa khabar anak-anak pelajar yang cikgu kasihi di luar sana? Cuba anda tuliskan nama dan sekolah pada live chat di bawah bagi sesiapa saja yang sedang menyaksikan rancangan live kita pada hari ini. Alhamdulillah, syukur kepada Allah kerana dengan limpah izin dan kurnianya kita dipertemukan sekali lagi pada petang ini dalam satu lagi kelas secara langsung, kelas fizik SPM untuk tingkatan 5 bersama dengan saya, Cikgu Hasmitah dari SMK Bagan Jaya Butterworth. Jadi sementara menantikan rakan cikgu untuk tiba di konti, anak-anak bolehlah menggunakan gambar profil yang bersesuaian dan sekiranya ada soalan yang ingin anda kemukakan kepada cikgu nanti, jangan risau, typekan saja pada ruangan chat di bahagian komen. Okey, jadi sebelum kita mulakan kelas kita pada petang ini, seperti biasa, marilah kita mulakan dengan umul kitab Al-Fatihah. Dan bagi yang bukan beragama Islam, anda bolehlah bertafakur mengikut kepercayaan masing-masing. Al-Fatihah. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Nampaknya sahabat cikgu, Cikgu Izian telah pun masuk ke konti. Assalamualaikum Cikgu Izian. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sorry terlambat. Tak apa. Apa khabar Cikgu Izian, sihat ya? Sihat. Lama kita tak bersua muka. Jadi nampaknya petang ini kita berdua saja Cikgu Izian sebab Cikgu Yani tak dapat bersama-sama dengan kita sebab beliau masih lagi kurang sihat. Tapi tidak mengapa, nanti kita akan bersama-sama dengan anak murid yang lain. Okey. Jadi kita ada Ciaing di sana nampaknya dari SMK Kampung Jambu Perak tingkatan 3. Okey. Jadi cikgu sebagai presenter hari ini dan Cikgu Izian akan bertindak selaku moderator. Jadi seperti biasa, kelas kita akan ke udara lebih kurang 1.5 jam ya Cikgu Izian, dan nanti Cikgu Izian akan berikan kod untuk anak-anak isikan pada borang mata kredit. Nanti Cikgu Izian akan sharekan kodnya ya. Nanti Cikgu Izian boleh rujuklah dekat private chat kod kita pada petang ini. Okeylah. Jadi boleh kita mulakan kelas kita, Cikgu Izian? Mungkin boleh mulakan kelas. Cikgu Izian nak say hi dulu kepada pelajar yang sedang mengikuti kita pada petang ini. Okey, hai. Assalamualaikum kepada semua anak-anak murid dan ataupun cikgu yang sedang menonton kelas tuition online percuma kita pada hari ini. Okey, hari ini kelas yang kedua untuk fizik hari Jumaat itu bersama dengan Cikgu Rina, dan hari ini bersama dengan KP fizik kita Cikgu Asnita untuk tajuk paruhan elektromagnet ataupun electromagnetic induction. Okey. Terima kasih Cik Ayin sentiasa support untuk Ayu Akademi YouTuber. Cikgu selalu nampak nama awak berada di YouTube. Mana-mana kelas dia ada. Bagus. Selalu menyokong kami. Okey, jadi cikgu berikan dulu kod yang pertama. Kod yang pertama untuk hari ini adalah A3. Okey,
seperti biasa, sijil untuk tebus kad mata kredit akan cikgu berikan pada sijil kelas, dan link untuk tebus mata kredit akan diberikan pada hujung kelas ya. Okey. Jadi tanpa berlengah lagi, cikgu persilakan cikgu Asnita untuk menyampaikan tajuk fizik untuk hari ini. Silakan cikgu Asnita. Okey, terima kasih Cikgu Izian. Jadi sebelum cikgu mulakan, rasanya belum terlambat lagi untuk cikgu ucapkan selamat tahun baru Ma'al Hijrah kepada anak-anak murid kita yang beragama Islam di luar sana. Hari ini 14 Ogos bersamaan dengan 16 Muharram 1444 Hijrah. Mudah-mudahan dengan semangat tahun baru ini kita semua mempunyai azam yang baru untuk lebih maju lagi di masa yang akan datang. Selain itu, kita sama-samalah perbaiki amal ibadah kita. Okey, jadi Cik Ayu boleh dengar cikgu dengan jelas tak? Kalau boleh dengar cikgu dengan jelas, boleh komen dekat live sebab rasanya macam slow sikit pula speaker cikgu di sini. Okey. Takkan ni okey. Boleh ya? Boleh dengar. Okey, alhamdulillah. So, tajuk kita pada petang ini iaitu tajuk yang kedua untuk bab 4 ini, iaitu Electromagnetic Induction, Aruhan Electromagnet. So, siapa yang join kelas Mr. Pei pada minggu lepas, Mr. Pei dah explain dengan panjang lebar tajuk yang pertama 4.1, iaitu daya pada konduktor pembawa arus dalam medan magnet, a force in a current carrying conductor in a magnetic field. Okey, jelas Cahaya dengan Cahaya kata. Alhamdulillah. Okey, jadi mari kita teruskan. Okey, sebelum tu cikgu nak minta maaf untuk kelas minggu ini cikgu tak sempat nak upload link latihan dia, tapi jangan risau. Cikgu akan upload link selepas kelas ini tamat nanti insyaAllah. Tapi lewat petang sedikit lah. Okey, jadi jika anak-anak sudah bersedia, mari kita lihat apakah yang ada dalam tajuk pada hari ini, iaitu aruhan electromagnet, electromagnetic induction. Okey, sebelum itu, ini kelas kita yang berlangsung pada minggu ini, telah disampaikan pada Jumaat yang lepas. Untuk kelas tingkatan 4, tajuk 4.2, muatan habar tentu siri yang pertama oleh Cikgu Rina. Cikgu Izian, kebanyakan sekolah sekarang sedang bersedia untuk meneliti periksaan, betul kan? Ya, minggu depan. Okay, minggu depan, kebanyakannya bermula minggu depan. Jadi untuk minggu akan datang ini adalah peluang yang terbaik untuk mereka ulang kaji bersama cikgu-cikgu kita, kerana untuk dua minggu yang akan datang kita akan buat slot ulang kaji untuk tingkatan 4 dan tingkatan 5 untuk tajuk-tajuk yang kita telah cover lah dalam kelas-kelas yang sebelum ini. Jadi anak-anak jangan lupa ikuti kelas pada dua minggu yang akan datang, minggu depan dan minggu satu lagi. Semudah-mudahanlah membantu anda untuk menduduki peperiksaan dengan sebaiknya. Okey, ini ahli panitia fizik yang ada di Akademi YouTuber. Anda bolehlah layari pada QR code ataupun pautan yang ada di sini. Gunakanlah sebaik mungkin video-video yang telah diterbitkan oleh guru-guru yang berikut, sama ada dalam bahasa Melayu ataupun fizik untuk DLP. Mudah-mudahan video yang ada ini memberi manfaat dan membantu anda untuk memahami fizik dengan lebih baik. Cikgu Izian pun selain terbitkan video, beliau juga sebelum ini bersama dengan beberapa slot dengan Didik TV bersama dengan Cikgu Nur Hafizan. Boleh juga ditonton semula kan slot tersebut di YouTube, ada kan? Boleh. Ada, betul, boleh. Dekat channel sendiri pun saya ada letak. So, gunakanlah segala sumber yang ada secara percuma saja semuanya. Jadi, semuanya untuk membantu anak-anak di seluruh negara. Okey, ini adalah standard pembelajaran kita pada hari ini. Our learning standard for today, there are four learning standard you have to master. The first one is to describe electromagnetic induction in a straight wire and solenoid. Nanti kita akan lihat apa itu aruhan elektromagnetik. Bagaimanakah aruhan elektromagnet terhasil di dalam dawai lurus ataupun solenoid. Okay, second is to explain factors that affect the magnitude of the induced EMF. Apakah faktor-faktor yang mempengaruhi magnitude daya gerak elektromagnetik aruhan. And the third is to determine the direction of induced current. Macam mana kita nak tentukan arah arus aruhan dalam dawai lurus dan juga solenoid. Apakah peraturan ataupun hukum-hukum yang terlibat, nanti kita lihat bersama-sama. And last but not least, student is to design a direct current and alternating current generator. Anda akan lihat
apakah yang kita panggil sebagai penjana arus terus dan juga penjana arus ulang alik. Apakah persamaan dan perbezaan di antara keduanya dan bagaimanakah prinsip kerja kedua-dua penjana arus ini, the working principle of both generators. Okay. So sebelum kita mula, kita tengok dulu ini adalah beberapa alat yang melibatkan electromagnetic induction. Okay, kalau anda lihat, mesti ramai yang pandai mengayuh basikal di sana kan. Begitu juga Cikgu Izian mungkin. Mungkin ada yang menjadikan sebagai hobi di hujung minggu. Okay, kalau anda perhatikan pada basikal itu, okay, pada terutamanya pada waktu malam ya ataupun semasa gelap, bila kita kayuh basikal, apa yang akan berlaku pada lampu? Ciaing, Ciayau mungkin boleh respon. Pandai naik basikal tak Ciaing dengan Ciayau? Okey, biasa kalau kita kayuh basikal pada waktu malam, kita akan lihat lampu akan menyala. Okey, bicycle dyno can light up the light when they're rotated by the wheels. Apa yang berlaku di sini nanti kita akan jelaskan sebentar lagi. Begitu juga dengan gitar elektrik di bawah ini. Okey, kalau anda lihat gitar elektrik ini, dia terdiri daripada magnet dan gegelung kuprum. Okey, an electric guitar consists of magnet and copper coils. And students, when the string guitar is plucked, okay, the vibration of the string produces an electric current in the copper coil through electromagnetic induction. So, kedua-dua peralatan ini, gitar dan juga dynamo basikal, kedua-duanya mengaplikasikan aruhan electromagnetic induction. Waalaikumsalam Cikgu Faiza. Kita ada Cikgu Faiza juga di sana. Mungkin baru balik dari sekolah ni. Johor sekolah hari ni eh. Okey. So bagaimanakah ini contohlah yang kita biasa lihat dalam kehidupan seharian. Kita aplikasi aruhan electromagnetic, applications of electromagnetic induction in our daily life. Sebenarnya ada banyak lagi yang boleh kita lihat. Okay students, okay. If you are following Mr. Pei's lesson last week, okay, he already discussed with you how from a current flow we can produce a magnetic effect in a magnetic field effect in a current carrying conductor. Bagaimana apabila ada arus mengalir melalui conductor, dia akan menghasilkan medan magnet ataupun kita boleh hasilkan kesan magnet sementara, temporary magnet. Ini yang kita belajar pada minggu lepas. So pada minggu ini kita akan lihat boleh tak proses ini berlaku sebaliknya. Sebaliknya maksudnya daripada medan magnet, boleh tak kita hasilkan arus elektrik pula. So kita akan jawab persoalan ini dalam kelas kita pada hari ini. Okay, so this is our first activity. Aktiviti yang pertama, kita nak siasat aruhan elektromagnet. Okay, ini adalah berkaitan dengan standard pembelajaran kita yang pertama, iaitu investigate electromagnetic induction. Okay students, let's take a look for a straight wire. Kita tengok dahulu aruhan elektromagnet dalam dawai lurus. Okay, sebenarnya aktiviti ini anda boleh lihat pada buku teks anda lah. Okay. Dan kita ada gambar rajah di sini. Kita perlukan magnetomagnet sebagai magnet kekal kita dan kita perlukan di sana juga rod kuprum yang disambungkan kepada wire yang dikapit dengan clip wire. Okay. Dan kita sambungkan pada galvanometer. Okay, so this is the apparatus required, a pair of magnetomagnet, copper rod and sensitive zero, center zero galvanometer, or you can also use digital multimeter. So ini adalah susunan radas yang kita perlu. Okay, so macam mana kita nak buat aktiviti ini? Mungkin nanti di sekolah anda akan berpeluang melakukan bersama guru-guru anda. So first, we hold the copper rod stationary between the poles of the magnet. Okay, and observe the reading of the galvanometer. Kita pegang rod kuprum di antara dua kutub magnet. Kita pegang dengan clip wire itulah. Kita letak dalam kedudukan seperti ini. Kemudian yang kedua, kita gerakkan. Gerakkan rod dengan cepat mengikut arah AA, maksud dia ke arah atas lah kalau anda tengok pada label. Okay, dan kita perhatikan pesongan pada galvanometer. K
Okay, we move the copper rod quickly in the direction of A, which is upwards, and then observe to the deflection of the galvanometer. And students, this activity is repeated for another three direction, which is B, C, and D. Kita ulang semula langkah untuk tiga arah yang berbeza. B itu ke bawah, C dan D ke kiri dan ke kanan magnet. Okey, nanti kita akan lihat bersama-sama. Okey, ini adalah jadual yang menunjukkan keputusan kepada aktiviti ini. Okey, ini adalah keadaan magnetomagnet. This is the state of the magnetomagnet. It has three state. The first one, we place it in a stationary state. Kita letakkan magnetomagnet dalam keadaan pegun. Okay. Yang kedua, kita gerakkan magnetomagnet ke arah A. Okay. Yang ketiga, kita gerakkan magnetomagnet itu ke arah B. Okay. Dan ini adalah keadaan rod Kuprum. This is the state of copper rod. The first one, we let it to be stationary. Okay. And second, we move the copper rod to the direction of A when the magnetomagnet is stationary. Second, we move the copper rod into the direction of B, which is downwards when the magnetomagnet is stationary. And then third, we move the copper rod, kita gerakkan rod copper ke arah kiri di mana magnetomagnet itu adalah pegun. Kemudian kita gerakkan copper rod ke arah D dan di mana magnetomagnet dalam keadaan pegun. Okay, and the sixth condition, the copper rod is stationary but we move the magnet upwards. Okay, and last but not least, we let the copper rod to be stationary. Kita biarkan rod Kuprum itu pegun dan kita gerakkan magnet ke arah bawah. So dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 keadaan yang berbeza. Okay, ini adalah arah pesongan jarum galvanometer. This is what you will observe on the deflection of the galvanometer pointer. When will the galvanometer pointer deflect to the left, deflect to the right, not deflect at all? Bila dia akan deflect ke kiri? Bila dia akan terpesong ke kanan? Dan bila pula dia langsung tidak terpesong? So, untuk keadaan yang pertama, okay, gambar dia ada di bawah ini. Okay, magnet kekal, pegun. Tapi kedua rod copper pun sekarang pegun. Okey, maknanya dua-duanya dalam keadaan pegun. Okey, Chiaying. Chiaya, mungkin boleh cuba jawab. Galvanometer terpesong ke mana? Ke kiri ke, ke kanan ke atau berada di tengah-tengah? Maknanya dia tidak bergerak. Menunjuk ke arah sifar. Which one? Baru habis kelas. Sebab Isa kata. Okey, untuk keadaan yang pertama, magnet pegun, stationary. Rod copper pun pegun, stationary. So, di manakah kedudukan pesongan jarum galvanometer pada ketika ini? So, pada masa ini, galvanometer tidak menunjukkan sebarang bacaanlah sebab tidak ada pergerakan di antara magnet dengan rod copper. So, tidak ada pergerakan relatif, kita katakan. Okey, yang kedua. Okey, sekarang magnet berada dalam keadaan pegun. Okey. Dan kita gerakkan rod Kuprum ke atas. We move the rod Kuprum in the upward direction, in the direction of A. So in which direction the galvanometer will be deflected to? Okay, so in this condition, it will deflected to the left. Kita lihat dulu, nanti kita akan terangkan kenapa dia deflect ke kiri, kenapa dia deflect ke kanan, kenapa pula yang ini dia tidak terpesong ke mana-mana. Okay. And the third state, okay, the magnetomagnet is stationary. Now we move the copper rod downwards in the direction of B. Kita gerakkan rod Kuprum itu ke arah bawah, ke arah B. Okay, apa yang berlaku di sini? Kita akan lihat jarum itu akan terpesong ke arah kanan pula. Okay, dan keadaan yang keempat. Okay, yang keempat, magnet kekal. Okay, kita gerakkan rod Kuprum ke arah kiri, ke arah kiri. Sekarang dia selari, selari dengan medan magnet. So apa akan berlaku pada ketika ini? Galvanometer tidak menunjukkan bacaan, iaitu ia kekal berada di tengah pada tanda sifar. Okey, sekarang keadaan yang kelima, Cikgu Izian, magnetomagnet masih lagi kekal dan kita gerakkan pula rod ke arah D. Okay, D ini arah dia sekali lagi selari dengan medan magnet. So apa yang berlaku di sini? Tidak ada pesongan juga. Okay. Dan yang keenam,
Okay, sekarang kita kekalkan rod kuprum. Okay, we let the rod kuprum to be stationary, but we move the magnet upwards. Kita gerakkan magnet ke atas. Okay, pada masa ini, kedudukan rod kuprum dan medan magnet adalah berserenjang di antara satu sama lain. So, apa yang akan berlaku? Jarum galvanometer akan terpesong ke arah kanan. Okay, dan keadaan yang terakhir sekali, kita biarkan rod kuprum itu pegun dan kita gerakkan pula rod kuprum ini ke arah B. Ini B, sorry, ada typing error di sana. Maknanya kita gerakkan kita punya magnet ke bawah. Sekali lagi, medan magnet akan berserenjang dengan cawai kuprum. So, ketika ini, okay, deflection of the galvanometer pointer will be to the left. Jarum galvanometer akan terpesong ke arah kiri. Okay, jadi apakah yang menyebabkan keadaan seperti ini berlaku? Okay, mari kita lihat perbincangannya. Okay, ini adalah apa yang berlaku. Kalau anda lihat animasi ringkas di sini, untuk yang ini apabila kita gerakkan rod kuprum ke atas ataupun ke bawah, kita akan lihat pesongan seperti ini. Okay. And yang ini bila kita gerakkan rod kuprum ke arah kiri dan kanan, ke arah C dan D. Okay. Kita akan lihat sekarang dia adalah selari dengan medan magnet, parallel to the magnetic field. For this one, the direction is perpendicular to the magnetic field. So, apa yang berlaku di sini? Yang pertama kita kena faham, galvanometer mengesan arus yang kecil. A galvanometer detects small current when connected to the copper rod placed in between the magnet. Yang kedua, apa yang berlaku? Garis-garis medan magnet antara kutub magnetor adalah selari dari kutub utara ke kutub selatan. Kalau anda lihat di sini pada simulasi ini ada garisan, okay, ada garis-garis medan magnet sebelah sinilah, sama ada sini kutub utara ataupun selatan ataupun sebaliknya. So ada garis di situ. The magnetic field line between the poles of the magnet are parallel line from the north pole to the south pole. Okay, and number three, students, the motion of the copper rod to the direction of AB, which is upwards and downwards, are perpendicular to the magnetic field lines, cuts the magnetic field lines, thus current is induced. Ini yang kita nak lihat. Pergerakan rod kuprum ke arah A dan B, iaitu ke atas dan ke bawah, dia berserenjang dengan garis-garis medan magnet. Dan ini akan memotong garis-garis medan magnet, maka arus aruhan terhasil. Okay? Manakala apa berlaku pula apabila kita gerakkan rod kuprum ke arah C dan D, iaitu ke kiri dan ke kanan magnet, pergerakannya adalah selari dengan garisan medan magnet, maka ia tidak memotong garis medan magnet. Maka dengan itu, tiada arus aruhan dihasilkan. Okay, when the motion of the copper rod is to the direction of C and D, which is to the left and right in between the magnet, parallels to the magnetic field line, so it does not cut the magnetic field lines. Thus, no current is induced. So, bila tak ada arus aruhan terhasil, maka tiadalah pesongan pada jarum galvanometer. Bila dia memotong, kita akan lihat pesongan pada jarum galvanometer, sama ada dia terpesong ke kiri ataupun dia terpesong ke kanan. Kenapa dia terpesong ke kiri, kenapa dia terpesong ke kanan, itu kita akan lihat nanti pada bahagian yang ketiga topik pada hari ini. Okay. Seterusnya kita nak lihat, okay, yang ini pada solenoid pula Cikgu Izian. Tadi kita dah lihat pada dawai lurus, iaitu rod kuprum. Yang kedua kita gunakan solenoid pula. Okay. Ini gambar rajanya, ini solenoid kita terdiri daripada dawai kuprum yang digelung beberapa kalilah. Kita gunakan, selalunya kita gunakan minimum 400 lilitan, 400 turns, itu yang paling minimal lah. Lagi banyak gulungan dia, lagi besar kesan yang akan kita lihat pada pesongan galvanometer. Okay, so this is the apparatus and material required: a bar magnet, solenoid, connecting wire and sensitive center zero galvanometer or digital multimeter. So how to conduct this activity? Very simple. You have to place the bar magnet stationary near the solenoid.
Okay, so this is the first position, kedudukan yang pertama. Kita letakkan bar magnet berhampiran dengan solenoid. Okay, dan kita lihat bacaan pada galvanometer. Kita perhatikan pesongan. We observe the deflection of the galvanometer pointer. And then we repeat this by conducting this for another four position. Kita ulang tadi langkah pertama, sekarang kita tolak. Yang kedua, kita tolak bar magnet ke dalam solenoid. We push the magnet bar into the solenoid. And then again, we observe the deflection of the galvanometer pointer. Kita perhatikan pula pesongan jarum galvanometer. Okay, yang ketiga, kita biarkan bar magnet di dalam solenoid. Kita biar dia diam-diam dalam solenoid tu. Dan kita tengok sekali lagi apa berlaku pada pesongan galvanometer. Okay, yang keempat, kita tarik bar magnet keluar. Okay, we pull the bar magnet out from the solenoid. And again, we observe the deflection of the galvanometer pointer. And last but not least, we let the magnetic bar stationary and move the solenoid into and away from the mount. Sekarang kita biar bar magnet pegun, kita gerakkan pula solenoid. Kita gerakkan solenoid ke arah dan menjauhi bar magnet tadi. Dan setiap kali kita ubah posisi ini, kita lihat pesongan pada galvanometer. We observe what happened to the deflection of the galvanometer pointer. Okay, dan ini adalah apa yang bakal anda perhatikan. Okay, ada lima kedudukan tadi kan. Okay, yang pertama, kedua-duanya pegun. Okay, bar magnet pegun, solenoid pegun. Ini kita letakkan bar magnet berhampiran dengan solenoid. So, apa yang akan berlaku? So, bila kedua-duanya pegun, apa akan berlaku? So, tidak ada pesongan pada jarum galvanometer. There will be no deflection on the galvanometer pointer because there is no relative motion, means no cutting on the magnetic field lines. Tidak ada pergerakan relatif, tidak ada pemesongan, tidak ada pemotongan pada magnetic flux ataupun medan magnet. Okay, yang kedua, kita biarkan solenoid itu pegun. Kita gerakkan bar magnet ke arah solenoid. Kita gerakkan dia ke dalam solenoid. So by this moment, you will see that the deflection of the galvanometer pointer is to the left. Dia akan memesong ke arah kiri. Okay, dan yang ketiga, kita tarik solenoid keluar. Okay, kita tarik solenoid keluar, apa akan berlaku? Dia akan terpesong ke arah yang berlawanan. Okay, the pointer will be deflect to the opposite direction. Okay, and this one, the fourth position. Okay, the bar magnet is stationary. Okay, now the solenoid is move. Okay, move towards the stationary bar magnet. Okay, pada ketika ini anda akan lihat galvanometer akan terpesong ke arah kiri. Dan bila kita gerakkan, solenoid itu menjauhi pula bar magnet. We move the solenoid away from the bar magnet. So what will happen, it will be deflect to the opposite direction. Okay. So far, cikgu harap anak-anak boleh ikut cikgu apa yang berlaku di sini. Okay, so kalau anda lihat, ini adalah sedikit simulasi yang menjelaskan keadaan di atas. Okay, arah pesongan dia juga ke kiri dan ke kanan, nanti kita akan jelaskan dalam bahagian yang ketiga. Kenapa dia deflect ke kiri, kenapa ada ketikanya dia deflect ataupun dia terpesong ke arah kanan. Okay. Kita tengok yang seterusnya. Okey, apa yang kita hendak pelajari daripada aktiviti ini? Yang pertama, arus aruhan dihasilkan dalam solenoid. Okay, an induced current is produced in the solenoid when the bar magnet is moved towards or away from the solenoid. Apabila bar magnet digerakkan ke dalam ataupun keluar daripada solenoid. Maknanya ada pergerakan relatif ataupun solenoid digerakkan mendekati ataupun menjauhi bar magnet. The solenoid is moved towards or away from the bar magnet. Maknanya satu pegun, satu lagi bergerak. Okay, sama ada bar magnet pegun ataupun solenoid pegun, salah satunya akan bergerak. Maknanya ada pergerakan relatif, adanya potongan pada magnetic flux pada medan magnet. So dia akan menghasilkan arus aruhan.
Yang kedua, pergerakan magnet bar atau solenoid mendekati atau menjauhi antara satu sama lain menyebabkan lilitan solenoid memotong garis medan magnet. Nah, ini yang cikgu bagi tahu tadi. The motion of the magnet or the solenoid towards or away from each other will causes the turns of the solenoid to cut the magnetic field lines. Okay, students. So the moment the magnetic field lines is cut, we say that EMF is produced. Current is induced. Okay, apabila berlakunya pemotongan medan magnet, maka DGE teraruh dihasilkan dan dia akan menghasilkan arus-aruhan di dalam kepelung itu. Okay, ini yang ketiga, DGE teraruh terhasil dan arus-aruhan mengalir dalam solenoid apabila lilitan solenoid memotong garis-garis medan magnet. Induced EMF is produced and induced current will flow in the solenoid when the turns of the solenoid cut the magnetic field lines. Okay. Jadi kita tengok daripada yang pertama bagaimana apabila kita adanya pergerakan relatif di antara magnet dengan dawai lurus ataupun solenoid, maka akan menyebabkan DGE teraruh terhasil dan akhirnya ada arus-aruhan yang mengalir. Okay, so from these two activity, we can come up to the definition of electromagnetic induction. So what does electromagnetic induction refers to, student? Electromagnetic induction refers to the production of induced EMF in a conductor when there is a relative motion between the conductor and the magnetic field, or when the conductor is in a changing magnetic field. So, daripada kedua aktiviti ini kita boleh faham aruhan elektromagnet adalah proses di mana DGE aruhan dihasilkan merentasi sesuatu konduktor apabila terdapat gerakan relatif antara konduktor dengan medan magnet, ataupun apabila konduktor itu berada di dalam medan magnet yang berubah. Sama ada konduktor itu yang tadilah dawai lurus ataupun solenoid. The straight wire and the solenoid is called as the conductor. Okay, so ini yang pertama kita nak faham apakah itu aruhan elektromagnet. Okay, jadi cikgu harap anak-anak dapatlah poin yang pertama, iaitu kita nak tahu what is electromagnetic induction. Okay, Cikgu Izian, mari kita lihat yang kedua pula. Okay, yang kedua kita nak lihat apakah faktor yang mempengaruhi magnitude arus-aruhan. What are the factor which affect magnitude of the induced current? Okay, student, this is our second learning standard. Okay, so to understand this factor, there is one law related to it. Ada satu hukum yang berkaitan dengan factor ini yang kita panggil sebagai hukum Faraday. Okay, hukum Faraday ini dia kata apa? Okay, dia kata magnitude DGE aruhan adalah berkadar terus dengan kadar pemotongan flux magnet. Okay, Faraday's law state that the magnitude of induced EMF is directly proportional to the rate of cutting of magnetic flux. Okay, untuk kes yang pertama kita lihat dahulu untuk dawai lurus. Okay, the relative motion between straight wire and the magnet, student. So the induced EMF will increases when the speed of the relative motion increases. Okay, apabila laju gerakan relative bertambah, maka magnitude DGE aruhan akan bertambah. Okay, kita ada Cikgu Kok juga di sana. Okay, hi Cikgu Kok. Thank you for joining us. Okay, dan yang kedua, kita tengok yang pertama tadi. Kita lihat dua gambar aja di sini ya, Cikgu Izian. Kalau boleh mungkin kita zoomkan di sini. Okay, yang ini. Okay, yang ini kita gerakkan bar magnet ini pada kelajuan 5 meter per saat. Okay, dan kita lihat ini adalah pesongan dia. Dia pesong daripada tengah. Kita lihat pesongan daripada tengah. Dia menunjukkan angka 1. Dia terpesong ke angka 1. Dan apabila kita tingkatkan kelajuan from 5 to 10 meter per second, we increase the speed of the motion of the bar magnet. You can see that the deflection become greater. Sekarang dia terpesong ke angka 2. Menunjukkan
nilai magnitude arus yang lebih besar terhasil apabila laju gerakan magnet itu bertambah. So here we can see that when the speed of the motion of the bar magnet increases, the magnitude of the induced current also increases. Okay, itu yang pertama. Okay, faktor yang kedua adalah kekuatan medan magnet. Okay, apabila kekuatan bertambah, maka magnitude arus juga bertambah. Okay, second factor is the strength of the magnetic field. So you can see again from this diagram, in these two diagram. Okay, here we use one bar magnet. We use a single bar magnet. Kita gunakan sekeping bar magnet sahaja dan ini adalah pesongan pada galvanometer. Dia menunjukkan angka 1. It point to the number 1. Okay, and when we are using 3 magnet bar, bila kita gunakan 3 keping medan magnet, bila kita gunakan lebih banyak, maknanya kekuatan medan magnet dia akan bertambah. So you can see now the deflection increases. Sekarang arah pesongan dia meningkat ke angka 2. So from here it proves that when the strength of the magnetic field increases, so the magnitude of the induced current increases. So ada dua faktor yang mempengaruhi gerakan relatif antara dawai lurus dengan magnet. The first one is the speed, second is the strength of the magnetic field. Kelajuan, laju, gerakan relatif. Yang kedua adalah kekuatan medan magnet. Okey, kita tengok pula untuk solenoid. Okey, untuk solenoid, kita ada tiga faktor. Ada tiga faktor yang mempengaruhi. Okey, the first one is the speed of the relative motion. Same with the straight wire, sama. Dia punya kelajuan. Okey, bila kita kita tolak ke dalam solenoid ini, 5 bar magnet ini 5 meter per saat. Okey, dia menunjukkan pada angka 1. Tapi bila kita tingkatkan kelajuan, okey, sama ada kita gerakkan solenoid ataupun bar magnet, mana-mana satulah. Sorry, cikgu terkeluar sekejap. Okey, yang ini. Okey, cikgu tunjukkan sekali lagi. Okey, kita zoom sekejap di sini. Okay, when 5 increases to 10 dan apabila kelajuannya meningkat daripada 5 kepada 10, okay, anda lihat, okay, pesongan galvanometer itu bertambah. Okay, that is the first factor. Okay, second factor is the number of turns of the solenoid. Okay, bilangan lilitan solenoid. Okay, semakin bertambah bilangan lilitan, semakin bertambah magnitude arus aruhan. Okay, when the number of turns of the solenoid increases, you can see from this two diagram on the left, you can see less turns. Bilangan lilitan dia lebih sedikit. On the right side, the number of turns is more. Bilangan lilitan dia lebih banyak. Okay, anda akan dia lebih rapat, lebih banyak. So again, we can see the magnitude of the induced current is greater. So ini adalah faktor yang kedua. Okay. And the third factor, similar to the straight wire, is the strength of the magnetic field, kekuatan medan magnet. Okay. Ini kita gunakan satu bar magnet untuk menunjukkan medan magnet yang lemah. Ini kita gunakan 3 bar magnet menunjukkan medan magnet yang lebih kuat. Okay. So when the magnetic field is stronger, again you can see that the deflection of the pointer is greater. 8.2 means the magnitude of the induced current is greater or increases. So Cikgu harap anda boleh ingatlah ada dua faktor untuk dawai lurus, two factor for straight wire, the speed and the strength of magnetic field. And for solenoid, there are three factor, the speed of the relative motion, the strength of the magnetic field, and another one is the number of turns, bilangan lilitan solenoid. Okay, so senang saja nak ingat. Kalau Cikgu Izian ada, mungkin ada formula buat macam mana nak bagi pelajar ingat. Cikgu Izian ni dia suka menyanyi, mungkin dia bagi ingat dalam bentuk lagu kot. Tak boleh nyanyi, saya ketekak ni. Okay, tekak. Tak apa, nanti next time kita minta Cikgu Izian nyanyi. Okay, sebelum itu apa kata kita berehat seketika Cikgu Izian sebelum kita sambung untuk learning standard yang ketiga. Okay, sebelum kita rehat, Cikgu bagi kod yang kedua lah, kedua dan yang ketiga tu, iaitu 2 2 7 2 7. Okay, kita boleh berehat dulu Cikgu Kita. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda.
Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Okey, kembali kita bersama dengan Cikgu Asnita untuk kelas tuition online fizik tingkatan 5, tajuk electromagnetic induction. Jadi saya teruskanlah kepada Cikgu Asnita untuk sambung kelas. Silakan. Okey, terima kasih Cikgu Izian. Sebenarnya sekarang ni memang musim batuk, musim demam. Cikgu sendiri pun sebenarnya gatal tekak sekarang ni. Semalam dah berkira-kira dah nak postpone kelas tapi Alhamdulillah hari ni dah kurang sikit. Allah mudahkan eh. Kita ada Jing Chen di sana. Hello Jing Chen, welcome to our class. Thank you for being with us this afternoon. Okey students, so let us continue with our discussion. This is the third. The third activity means the third learning standard in this topic is to determine the direction of induced current. Okay, sekarang kita nak tengok macam mana kita nak tentukan arah arus aruhan. Okay, so kita lihat dahulu untuk dawai lurus for straight wire. So untuk dawai lurus ini kita menggunakan satu hukum ataupun satu petua yang kita panggil petua tangan kanan Fleming. Okay, for a straight wire student, you can determine the direction of the induced current by applying Fleming's right hand rule. Okay, so this is Fleming's right hand rule. So semua mungkin boleh genggam, cuba genggam tangan kanan. Chia Ying, Chia Yao, Jing Chan and whoever with us this afternoon, you can show your right hand. Tiga jari yang pertama kita gunakan. The first one is the thumb. Okay, the thumb shows what? The thumb indicates the motion. Thumb ini dia menunjukkan gerakan. Gerakan dawai lah ke atas ke, ke bawah ke, ke kiri ke atau ke kanan di antara medan magnet. Okay, the direction of the straight wire either upwards, downwards, to the left or to the right in between of the magnetic field. And second, our first finger. Kita punya jari telunjuk. Okay, jari telunjuk. Jangan tembak orang. Kita guna jari telunjuk untuk melihat arah medan magnet. This is to show the direction of the magnetic field. It point to where? It point to the north or point to the south. Minggu lepas sudah bersama dengan Mr. Peh kan. Medan magnet dia sentiasa menunjuk ke arah selatan. Pointing to the south. Okay, betul kan Cikgu Izian? Takut saya silap pula. Menunjuk ke arah selatan. And then our middle finger. Ini orang panggil jari hantu. Dia sangat berhantu. Okay, jari hantu tak apa. Jangan kita jadi hantu. Okay. Yang ini menunjukkan arus aruhan. Okay, our middle finger shows the direction of the induced current. Tengok tiga jari ini saja. Okay. Thumb show the motion. Our first finger point to the magnetic field direction which is pointing to the south. And our middle finger shows the direction of the induced current. Okay. Jari telunjuk, arah gerakan. Ibu jari arah gerakan. Jari telunjuk, medan magnet. Tunjuk ke arah selatan. Jari tengah, jari hantu menunjukkan arah arus aruhan. Okey, namanya jangan lupa, ejaan dia pun mesti betul. Nah, Fleming ini kadang-kadang ramai yang eja dengan double M. Betul tak Cikgu Izian? Kalau eja dengan double M, boleh dapat markah tak? Nama orang tak boleh salah. Biasa kita tak bagi kan. Semua student jangan ambil mudah pada ejaan. So you have to spell it right. Fleming's spell with single M. Kita eja Fleming dengan satu M saja. Fleming's right hand rule. Petua tangan kanan Fleming. Huruf besar, huruf kecil itu tak apa lagi. Tapi dia punya abjad tu kena betul. F-L-E-M-I-N-G. Fleming. Tak mau double M. Ingat eh, letakkan ini dalam kepala. Okay, so macam mana kita nak gunakan? Kita tengoklah contoh dekat sini.
Okey, kita tengok contoh dekat sini. Okey, ini adalah contoh gambar. Okey, anak-anak boleh praktis bersama cikgu. Ada beberapa keadaan di sini. Tengok gambar yang pertama. Okey, kita ada galvanometer. Kita sambungkan pada dawai lurus yang kita letakkan pada magnet. Di sebelah kiri ini adalah kutub utara. Di sebelah kanan adalah kutub selatan. Okey. Dan kalau anda lihat pada arrow di sini, ini adalah arah gerakan dawai. Kita gerakkan dawai ini ke ke bawah. Kita letakkan dawai ke arah bawah. So, kita nak letak tangan macam mana sekarang? Anak ibu jari itu perlulah menunjuk ke arah bawah. Yang ini kita punya tangan kanan kan, kita pusingkan dia. Pusingkan jari ibu jari ke arah bawah. Sebab sekarang gerakan dawai itu ke bawah. Okey, kemudian tadi kita punya jari telunjuk tadi. Jari telunjuk menunjukkan apa? Medan magnet kan? Medan magnet tunjukkan ke arah selatan. So, dia kadang-kadang tergeliat sikit bila kita nak buat ni kan? So, jari telunjuk menunjukkan ke arah selatan. So, kita akan lihat ke manakah arah arah arus aruhan. Sama ada P ke Q ataupun Q ke P. So anda boleh praktis. Kita bagilah sedikit masa untuk anak-anak kita. Yang pertama, kita ada dua keadaan. Yang pertama, kita gerakkan wire ke atas, moving the wire upwards. Okay. And then second, we move the wire downwards. Okay, so kita tengok dulu yang pertama ini. Bila kita gerakkan dawai PQ ini ke atas. Bila kita gerakkan ke atas, maknanya kita tengok dalam gambar. Seperti dalam gambar. Ibu jari menunjukkan ke arah atas. Thumb pointing upright, showing the motion. Okay. And then our first finger pointing where? Pointing to the first finger tadi apa? First finger tadi adalah magnet kan? Dia menunjukkan ke arah selatan. Okay, ke arah selatan. So, dia menunjuk ke arah selatan lah. So, kita akan lihat kita punya jari tengah itu menunjuk ke arah mana? Menunjuk ke arah P ataupun menunjuk ke arah Q? Pointing at P or pointing at Q? Students, you can respond. So, for this one, the direction of the current will be from P to Q. Dia ke arah dalam. Okay. From P to Q. Betul tak Cikgu Izian? Cikgu Izian pun sedang practice tu di sana. Cik Ayi and Cik Ayau pun boleh practice di sana. Okay. Yang kedua, kita gerakkan dia ke bawah. Now we turn. Kita twistkan kita punya tangan. Okay. Ibu jari menunjukkan ke bawah. Okay. Dan jari telunjuk menunjukkan ke arah selatan. So kita akan dapati jari tengah ini sekarang dia akan menunjuk ke arah luar. Okay. Menunjuk ke arah luar mean pointing to P. Which means now the direction of the induced current is from QP. Yang kedua ini arah arus aruhan adalah daripada Q ke P. Dia akan ke hadapan, keluar. Okay. Kemudian kita tengok pula yang ketiga. Yang ketiga, kita bulatkanlah jawapan yang betul. Bulat atau garis. Okay, now mana gambar dia? Gambar dia yang ini. Yang di bawah ni. Okay, this one. Okay, move the wire upwards. Okay, now we have again P, Q. And this is the south pole. This is the north pole. Ini kutub selatan. Ini kutub utara. Okay, sekarang kita gerakkan wire ke atas. So, bila gerak ke atas, ini kedudukan kedudukan tangan kita lah. Ibu jari ke atas. Okay, wire ke atas maksudnya ibu jari ke atas. The thumb pointing upwards. Okay, now our first finger pointing to the south. Okay, mean pointing to the left. Okay, then our semi-middle finger will be pointing outwards. Dia akan tunjuk keluar, maknanya ke arah P. So, for this one, the direction is QP. Okay, QP dia keluar. And now, we move the wire downwards. Kita gerakkan wire ke bawah pula. We move the wire downwards. Okay, so it cut the magnetic field lines. So, there will be current induced. Okay, so macam mana? Sekarang kita tengok yang ini. So, our thumb pointing downwards. Okay, because the motion is now downwards. Our first finger still pointing to the left, which is to the south. Masih lagi menunjukkan ke arah selatan kiri. But now you will find that our middle finger pointing inwards. Kita punya jari tengah akan menunjuk ke arah dalam. Mean to the direction of Q. So, the direction of the induced current is now PQ. Daripada P
ke arah Q. So yang penting anda ingat the thumb showing what? Showing motion. Okay. Ibu jari menunjukkan gerakan dawai. Jari telunjuk menunjukkan, mesti tunjuk ke arah selatan, medan magnet. Dan jari tengah itu menunjukkan arah aruhan arus. Okay. The middle finger show the direction of the induced current. Okay. Kita cuba pula yang keempat. Again, we have a straight wire placed in between of two magnetic field, P and Q. Dia, sekarang kita kena tentukan. Okay, now we have to determine the poles at P and Q. Which one is south, which one is north. Dia bagi apa dekat sini? Dia bagi arah. Arah pergerakan dawai ke atas. Okay, mean our thumb must be pointing upwards. It is given now the direction of motion of the wire which is upwards. And from here you can see the direction of the current. Current ini maksudnya dia, kalau kita tengok arah anak panah ini, so bila kita lalu dekat konduktor, dia akan keluar. Okay, dia akan ke hadapan kalau merujuk pada gambar. So our thumb is pointing upwards. So the current flows outwards, keluar. Okay, keluar. Maknanya tunjuk ke arah kita, pointing outwards. So your thumb is, your first finger now pointing to P or pointing to Q. Kita punya jari telunjuk sekarang menunjuk ke arah P ataupun menunjuk ke arah Q. Kalau dia menunjuk ke arah P, maknanya P itu adalah kutub selatan. Okay, sekarang kalau kita lihat yang ini kedudukan. Kedudukan tangan anda seperti ini. Thumb pointing upwards, our middle finger pointing outwards, okay, ataupun forward. So you will see that our first finger, kita punya jari telunjuk menunjukkan ke arah kiri. So what does it mean? It means that P is south pole, Q is north pole. So P itu adalah kutub selatan, Q itu adalah kutub utara. Okay, cikgu harap anda jelaslah dengan tiga contoh yang mudah di sini. Nanti boleh praktis sendiri gunakan hukum petua tangan kanan flame. Okay, sekarang kita nak tengok pula untuk solenoid. Okay, untuk solenoid, apa yang kita gunakan? Kita gunakan hukum Lenz untuk solenoid. Kalau dawai tadi kita gunakan hukum petua tangan kanan Fleming, Fleming right hand rule. For solenoid, we are applying Lenz law. And Lenz law state that the induced current always flow in a direction that oppose the change of the magnetic flux that cause it. Okay. Lenz kata apa? Hukum Lenz menyatakan bahawa arus aruhan sentiasa mengalir pada arah yang menentang perubahan flux magnet yang menyebabkannya. Okay. Spelling dia pun pastikan betul. L-E-N-Z, hukum Lenz. Okay, so inilah kita lihat. Ini kita lihat kita gerakkan bar magnet ke dalam dan keluar, di mana ini kutubnya adalah utara. Yang di bawah ini kita gerakkan bar magnet ke dalam dan keluar solenoid, dan kutub magnet sekarang adalah selatan. Okey, kita tengok apa beza selatan dan utara ini. Okey, kita tengok dahulu di sini how to apply this Lenz law. Macam mana nak gunakan hukum Lenz. Okey, sekarang kita ada bar magnet yang berkutub selatan, kita gerakkan ke dalam solenoid. Okey, apabila kutub selatan sebuah magnet bar ditolak mendekati solenoid, maka arus aruhan akan menghasilkan kutub selatan di hujung solenoid untuk menolak magnet mendekati solenoid. So bila kita tolak kutub selatan, so this face will become south pole. Permukaan ini dia akan menjadi kutub selatan juga. Kenapa? Supaya dia dapat hasilkan daya tolakan. So it will produce a repulsive force which is later to push the magnet away. So bila dia selatan, so bila kita nak, kalau sini selatan mean the other side itu mestilah utara. Okay, so macam mana kita nak tentukan arah aruhan dalam dalam solenoid ini? Selain daripada Lenz law, kita juga boleh gunakan genggaman tangan kanan, cikgu Izian right hand grip rule. Kalau anda pegang konduktor ni, solenoid ini, so kutub selatan, okay, maknanya kita pegang, okay, ingat tak minggu lepas Mr. Pei ajar bila kita gunakan right hand grip rule, petua genggaman tangan kanan. So kita punya thumb itu menunjukkan ke arah utara. Our thumb pointing to the north. Bila kita genggam
Sekarang kita punya empat jari tu dia menghadap ke atas. Okay, our four finger curl upwards. So the direction of the induced current in the solenoid is upwards. Dan sini kita boleh sambunglah. Dan dia akan deflect ke arah yang bertentangan mengikut apa yang dikatakan oleh hukum Lenz. Okay, so yang ini arah gerakan arus. So galvanometer pointer akan terpesong ke arah yang bertentangan yang ini. So dia akan deflect ke kanan, this one. Okay, when the south pole of the magnet push towards the solenoid, induced current produce the south pole at the end of the solenoid to repel the magnet moving towards the solenoid. Okay, sekarang kita tarik pula dia keluar. Now we pull the bar magnet with the south pole away from the solenoid. So bila kita tolak keluar, sekarang bahagian ini dia akan menjadi kutub utara. And now this surface will become a north pole. Okay, this is to produce attractive force, which is later to push, to pull back the bar magnet into the solenoid. So bila dia macam ini, kita nak lukis arah arus dalam gegelung ini, kita gunakan genggaman tangan kanan. Okay, kita genggam konduktor ini dengan tangan kanan. Okay, kita punya ibu jari itu thumb pointing to the north. So kita akan lihat our four finger curl downward. Empat jari yang lain itu akan menunjukkan ke arah bawah. So maksudnya pada dawai ini arus dia menunjukkan ke arah bawah, pointing downwards. So kita lengkapkan arus di sini. So kita akan lukis. Okay, the galvanometer will be deflected to the left. Dia akan terpesong ke arah kiri. Follow Lenz law, mengikut hukum Lenz. Okay, kita tengok pula untuk yang kedua. Okay, now kita ada bar magnet dengan kutub utara. Kita tolak masuk. So ingat, bila tolak masuk, permukaan solenoid akan mempunyai kutub yang sama dengan magnet. Bila tolak masuk, kutub dia sama. Bila tolak masuk selatan, sini pun selatan. Bila tolak masuk utara, sini pun akan menjadi utara. Okay, and now we grip this using the right hand grip rule. So again, our thumb will be pointing to the right. So our four finger will be curl downward. Empat jari akan menunjuk ke bawah. So kita boleh lukiskan arah anak panah ke bawah. And ini adalah arah arus. So dia oppose the motion. So dia akan deflect to the left. Akan terpesong ke kiri. And for this one now, kita tarik dia keluar. Ingat, bila tarik keluar, sama ada kita tarik keluar selatan ataupun tarik keluar utara, di sini akan menjadi kutub yang bertentangan. Okay, now we pull this magnet with the north pole outwards, so this one will become south pole. Okay, sekali lagi kita genggam konduktor ini dengan genggaman tangan right hand grip rule. Okay, genggaman tangan kanan. So kita akan lihat our four finger will be curl upwards. Okay, so this is the direction of the current and this is the deflection of the pointer. So it follow Lenz law. Waalaikumsalam Cikgu Din Zack. Apa khabar? Okay, bersama-sama. Terima kasih kerana singgah ke Konti Fizik pada petang ini. Baik. Okay, alhamdulillah. Okay, students. So Lenz law senang saja. Okay, so it's very easy to remember Lenz law. Okay, just remember the directions of the induced current is opposed to the motion producing it. Arah pergerakan arus aruhan adalah bertentangan dengan gerakan yang menghasilkannya. Senang saja nak ingat. Okay, nanti boleh tengok semula slide cikgu ini. Okay, I think we have come to the final learning standard, activity 4. Kita lihatlah pula direct current generator and alternating current generator. Penjana arus terus dan penjana arus ulang-alik. Bila sebut penjana ni, kadang-kadang pelajar kita tanya, apa tu penjana cikgu? Bila sebut generator, generator. Baru tahu generator. Kalau dulu-dulu kan, kita banyak guna generator untuk menghasilkan elektrik. Sekarang ni kuranglah penggunaan generator sebab kebanyakan rumah telah disalurkan dengan kemudahan elektrik melalui hidroelektrik. Kita hantar menggunakan transformer. Okey, pertama sekali anda kena tahu apa itu penjana arus, apa kegunaannya, what is the function of a current generator.
Okay, students, generator works opposite to motor. Dia punya prinsip kerja bertentangan dengan motor. Kalau dalam kelas yang minggu lepas, anda belajar tentang motor. Motor arus terus, motor arus ulang. Motor ini, current jalan dulu, kemudian ada ada pergerakan. Okay? Ada current melalui medan magnet, kemudian ada daya yang dihasilkan. Itu motor. Okay? Untuk penjana arus, daya yang akan menghasilkan arus elektrik. Okay, ada daya yang bertindak di antara medan magnet dan akhirnya kita dapat hasilkan arus aruhan. Okay, so this is the function. It is a device to convert mechanical or kinetic energy to electrical energy. Dia adalah alat. Penjana adalah alat yang menukarkan tenaga mechanical ataupun tenaga kinetik kepada tenaga elektrik. Tenaga mekanikal tu bila dia berputarlah, bila penjana itu bergerak. Dan hasilnya adalah elektrik teraruh. So itu adalah tenaga elektrik. Okay, then apakah konsep yang terlibat dalam prinsip kerja penjana arus? What is the physics concept apply in the working principle of a current generator? Baru saja kita belajar dalam bab ini, kita aplikasikan aruhan elektromagnet, electromagnetic induction. Okay. Kemudian ada dua jenis penjana arus yang anda kena tahu. There are two types of current generator. The first one is direct current generator. Another one we call alternating current generator. AC generator and DC generator. Penjana arus terus, penjana arus ulang alik. Okay. Pada simulasi ni, ini adalah, cuba anda teka. Ini penjana apa ni? Ini penjana arus terus ke penjana arus ulang alik? Is this DC generator or AC generator? Okay, mungkin Cikgu Linzek nak cuba teka ke? Cik Ayaw atau Cik Ayu nak cuba teka? Kita ada Jing Chen di sana. Can you guess this is AC or DC generator? Okay, macam mana kita nak bezakan AC or DC generator? Yang mana satu arus terus, yang mana satu penjana arus ulang alik? Kita tengoklah dulu apa persamaan antara keduanya. Gambar aja sebelah kiri, Cikgu Lin Zek. Teka saja, salah tak apa. Kita tak denda, Cikgu Lin Zek. Okay, this is the diagram for DC generator. Dia ada satu saja split ring di sana. For AC generator, dia ada dua slip ring. Itu beza yang ketara yang boleh kita lihat. Alah, tiba-tiba nak ketandas ya bila cikgu tanya soalan. Ni nakal ni murid kita ni, Cikgu Izian. Okay, yang pertama kita lihatlah persamaan. What is the similarity between these two? The first one, both apply electromagnetic induction. Kedua-duanya mengaplikasikan aruhan elektromagnet. Yang kedua, kedua-dua gelung diputar oleh daya luaran. Okay, coil is rotated by an external force. Perasan tak bila kita nak guna generator kan, kita tarik dia punya tuil kan, we pull the lever, baru dia akan berputar dalam tu dia punya gegelung. And then yang ketiga, gegelung memotong flux magnet. So apabila berlakunya putaran, gegelung akan memotong flux magnet. The coil cuts the magnetic flux. Magnetic flux ini adalah magnetic field lines lah. Dia adalah benda yang sama. Flux magnet, medan magnet. Okay, dan DGE teraruh di dalam gegelung. EMF will be induced in the coil. So these are the similarity, persamaan. Sekarang kita nak tengok apa beza dia. Okay, beza anda boleh lihat pada structure. Yang pertama, hujung gegelung disambung kepada commutator gelang terbelah. Dia ada commutator di sana. Dia ada belahan di tengah-tengah. For this one, dia punya hujung gegelung disambung kepada dua gelang gelincir. Gelang dia gelang penuh, tak ada belahan, dan dia ada dua gelang gelincir. Ends of the coil connected to two slip rings. Okay, dan ini kita panggil split. Split sebab dia ada belahan di tengah. This one is slip ring. It's a full ring, double full rings. Okay, dan yang ini untuk DC, dua bahagian commutator saling bertukar sentuhan dengan brush carbon pada setiap separuh putaran. Itu section commutator exchange contact with the carbon brush every half rotation. Untuk yang ini, gelang gelincir sentiasa bersentuhan dengan brush carbon yang sama. Untuk AC generator, the slip rings are connected to the same carbon brush all the time. Dia tidak berubah. Yang ini dia setia pada yang satu. Dia tak tukar pasangan. Okay.
For this one, DC generator, the output is direct current. Dia punya output adalah arus terus lah. Yang ini for AC generator, output dia adalah arus ulang alik. The output is alternating current. Okay, kita lihatlah sedikit bagaimana dia berfungsi lah. Ini untuk penjana arus terus, direct current generator. Okay, ini anda boleh lihatlah mekanisme putaran dia. Daripada kedudukan yang pertama, 0 darjah. 180 darjah, 360 darjah pada ketika ini gegelung adalah menegak. Okay, dia adalah menegak ataupun kita panggil dia adalah dalam kedudukan ini. Anda boleh lihatlah label di sana ada A, B, C, D semua. Okay, bila cikgu zoom sedikit. Okay. Kita label A, B, C, D and this is the direction of rotation is clockwise. Kita putar dia ke arah lawan jam. Okay, bila dia dalam kedudukan ini 0 darjah, 180 darjah, 360 darjah, anda boleh lihat tiada pesongan. Okay, there is no deflection on the pointer showing that no induced current is produced. Pada ketika ini tiada arus yang dihasilkan. Sebab apa? Gelung itu dia selari dengan medan magnet. So, tidak berlaku pemotongan flux. There is no cutting on the magnetic flux. Okay, and then second, you can see that when the coil is now at the position of 90 degree and 270 degree, you can see that there is a reading, there is a deflection on the pointer. Ada bacaan pada galvanometer di sini. Dia menunjukkan adanya arus yang terhasil. So at this position at 90 degree and 270 degree, ini anda lihat tadi. Pada sifar darjah 180 darjah, 360 darjah, there is no current produced this one. Sebab apa? Kedudukan gelung adalah selari dengan medan magnet. Dan yang kedua, apabila sudut dia 90 degree, 270 darjah, this is the maximum magnetic flux it can produce. Bacaan adalah maksimum pada bacaan pada puncak lah anda boleh lihat. Okey, ini menunjukkan perubahan flux adalah terbesar pada kedua-dua sudut ini 90 dan 270 darjah. Okey, dia memotong flux. Okey. So ini untuk penjana arus teruslah. Okey, ini tadi. Okey, then this one for alternating current generator, AC generator. Okay, this is the simple simulation showing AC generator. Okay, again, it has 5 position, 5 kedudukan sifar, 90 darjah, 180 darjah, 270 dan 360. Okay, dia terdiri daripada sama dengan arus terus, dia terdiri daripada gegelung segi 4 yang dilekatkan pada arci pemutar berputar pada frekuensi yang tetap. Okay, it is rotating at the constant frequency all the time. Okay, in between of the radial magnet. Kita gunakan radial magnet supaya kita boleh produce radial magnetic field, medan magnet yang lebih kuat dan tertumpu pada arah bahagian tengah. Okay, dan kita lihat di sini pada sudut 0 dan 180 darjah, kalau anda lihat ini adalah sudut di mana sisi gegelung adalah selari. Okay, this one the side CD and AB now is parallel to the magnetic field. So there is no cutting in the magnetic flux. Okay, so no reading. But now at 90 degree and 270 degree at this two position, now the EMF is at maximum. Anda boleh lihat maximum di sini sama ada di puncak yang positif ataupun pada puncak yang negatif. Why the reading is maximum? Because this is the position where the changes of the flux are at greatest. Ini adalah tempat di mana berlakunya perubahan flux yang paling besar. Okay, dalam gerakan gegelung tadi. Okay, dan anda lihat ini adalah fungsi. This is the function of the slip ring. It changes the direction of the induced current, induced EMF periodically. So the first cycle is from 0 to 180. Ini kitar yang pertama. Okay, daripada 0 hingga 180, arus dia adalah ke hadapan. The current flow forward. Okay, and from 180 to 360 degree, it flow to the other direction, reverse direction. Dia ini kita panggil separuh kitar yang negatif.
Okay, the direction of the induced is now reverse. So, sebab itu graf dia adalah sinusoidal. Sinusoidal graph for AC generator. Okay, dan ini adalah beza output yang terhasil. This is the output produced at DC generator. This is the output produced at AC generator. Okay, apa? Arus terus mengalir dalam satu arah saja. Okay, direct current flow in one direction only. Meanwhile, for alternating current flow in both direction. Nah, ini simbol untuk arus terus. Ini simbol untuk arus ulang alik. Okay, and then for the magnitude, for direct current, it can be constant or it it might changes with time. Dia mungkin tetap ataupun dia juga boleh berubah dengan masa. Okay, magnitude dia. Meanwhile, for alternating current, AC current, the magnitude of the alternating current always changes between the peak and the negative peak value. Dia punya magnitude arus berubah di antara nilai puncak positif dan nilai puncak negatif. Okay, kita boleh lihat di sana. Kemudian arus terus ini agak mahal untuk dihasilkan kerana voltan tidak boleh dinaikkan atau diturunkan oleh transformer. Voltan dia tetap. Okay, so a bit expensive to generate. For alternating current, it is ini less expensive. Sorry, wrong typing di sana. Less expensive, dia lebih murah. Okay, less expensive to generate. Because the voltage can be step up or step down by using a transformer. Okay, dia lebih murah untuk dihasilkan. Voltan dia boleh dinaik atau diturunkan menggunakan transformer. Okay, yang ini sukar ditukar kepada arus ulang alik. Ini lebih mudah ditukarkan kepada arus ulang alik. Nanti tadi anak-anak tolong buat pembetulan lah di sini. Ini less expensive lah, bukan expensive. Okay, dan yang lagi satu, yang ini boleh mengalir melalui perintang tetapi tidak boleh mengalir melalui kapasitor. It can flow through resistor but not a capacitor. Meanwhile, for alternating current, it can flow at both resistor and capacitor. Dia boleh melalui perintang, dia juga boleh melalui kapasitor. Okay. Agak panjang juga. Okay, jadi itulah antara empat standard pembelajaran yang kita bincangkan pada hari ini. Cikgu harap anak-anak dapatlah. Kalau tak banyak pun ada sedikit yang anda boleh bawa balik daripada kelas pada hari ini. Berpeluh Cikgu Lin Z nak faham. Tak apa Cikgu Lin Z. Pelan-pelan. Budak-budak saya kata man-man. Slowly but surely. Okay. Okay, kita tengoklah sedikit contoh soalan SPM. But I'm sorry student, this one I prepare the answer in English only. Cikgu tak sempat nak sediakan jawapan dalam bahasa Melayu. Okay, apa soalan di sini? Okay, you are given this diagram shows the position of magnetic magnet before being released into identical coil. Diagram 10.2 show maximum deflection of the pointer of the galvanometer when the magnet enter the coil. Okay, so the first question, what is the meaning of induced current? Apakah maksud arus aruhan? Okay, kita tulislah, tadi kita dah bincang panjang lebar. So induced current is the current produced when there is cutting or change of magnetic field. Arus aruhan adalah arus yang terhasil apabila adanya pemotongan flux ataupun adanya perubahan medan magnet. Senang saja. Arus aruhan, adanya pemotongan flux ataupun adanya perubahan medan magnet. Okey, dan okay, satu markah. Okey, then second question. Observe the diagram. Relate. Okay, compare the height. Bandingkan ketinggian dia dilepaskan. Okay, A is released from this height. B is released from a greater height. Anda boleh lihat dengan jelas. And this is the changes in the diffraction pattern. Mana yang lebih banyak pesongan, mana yang lebih sedikit pesongan dia. So anda boleh lihat. Alamak, bos cikgu lari pula. Mana? Okay, kita tunjuk. Okay, so this is the way we compare. The height of magnet 10.1B is greater than 10.1A. Ketinggian magnet Raja B adalah lebih daripada ketinggian magnet Raja 10.1A. Satu markah. Then bandingkan pesongan. The deflection of galvanometer pointer in 10.2B is greater, lebih besar daripada 10.2A. And then kita buat hubung kait. The higher the magnet, the higher the velocity of the magnet. Lebih tinggi kedudukan magnet, lebih tinggi halaju magnet. Okay,
Okay. Dan yang ketiga, lebih tinggi kedudukan magnet, the higher the magnet, the larger the deflection of the galvanometer putih. Lebih besar kesongan pada jarum galvanometer. Dan yang kelima, kita ikut saja susunan dia. Okay. The higher the velocity of the magnet, the larger the induced current. Lebih tinggi halaju, lebih besar arus-aruhan yang dihasilkan. Okay, senang saja kan? 5 markah. Jadi kita tengok pula soalan untuk aplikasi. Okay, kita ada dynamo, kita kayu basikal. Macam mana bila kita kayu basikal, dia boleh menghidupkan lampu basikal anda. Okay, 4 markah. So what happen when you pedal your cycle? Bila anda kayu basikal, apa berlaku? Roda akan berputar. So roda berputar, dia akan pusing dynamo. The wheel rotate the knob of the dynamo. Okay, so bila dynamo berputar, dia akan, the magnet rotate in the coil. Magnet dalam gegelung akan turut berputar. Okay, ini yang kedua. And this will cause the magnetic flux to be cut. So putaran ini akan menyebabkan berlakunya pemotongan flux magnet. And finally, induced EMF is produced, induced current flow. Maka akan terhasillah DGE aruhan dan akan mengalirlah arus aruhan. So yang akan menghidupkan lampu basikal. So itu adalah sequence dia, terutan dia untuk dapatkan 4 markah. Okay. Dan kita tengok satu contoh soalan yang terakhir untuk hari ini. Okay. Soalan AC 10 markah. Okay. Yang ini anda diberi satu struktur DC generator, penjana arus terus. Anda kena terangkan modification untuk mengubah dia supaya dia boleh menghasilkan arus ulang alik. So kita nak tukar, we want to convert our DC generator into an AC generator. Macam mana nak tukar DC kepada AC generator? So this is the suggested answer, jawapan yang dicadangkan. Yang pertama, gunakan magnet yang lebih kuat ataupun lebih banyak. Use more magnet, stronger magnet, powerful magnet so it can produce stronger magnetic field supaya dia boleh hasilkan medan magnet yang lebih kuat. Okay, kita tengok yang seterusnya. Tengok struktur magnet ni. Dia guna magnet bar kan? Kita dalam generator, kita selalunya kita gunakan magnet curve magnet ataupun radial magnet. So, we use curve magnet. Apa dalam bahasa Melayu kita panggil apa, Cik Mezian? Curve magnet? Magnet U. Magnet U. Magnet apa? Magnet silinder. Okay. Magnet radial, concave. Ataupun kita panggil concave magnet. Okay. Magnet cekung. Ada korang sebut curve magnet. Kenapa? Supaya dia dapat menghasilkan medan magnet radial. So it can produce radial magnetic field. So to concentrate the magnetic field at the center. Acting at the conductor. Dan kita gunakanlah wire yang lebih tebal, thicker wire, so to make the resistance lower untuk menghasilkan rintangan yang lebih kecil. So bila rintangan kecil, dapat menghasilkan arus aruhan yang lebih tinggi. Okay. And we can add more number of turns of wire. Gunakanlah gegelung dawa yang lebih banyak, lilitan dawa yang lebih banyak. So lebih banyak flux yang dapat dipotong, lebih banyak medan magnet yang dapat dipotong. Okay, dan kita gunakan jenis wire, kita boleh jeniskan gunakan copper wire, wire cuprum. Kerana wire cuprum adalah mempunyai rintangan yang rendah juga, low resistance. Again to produce higher induced current. Dan di sini kita tukarlah, kalau kita nak gunakan AC, kita gunakan, we change this commutator into double slip ring. Kita gunakan dua slip ring. So the direction of the current changes for every half rotation. So dia dapat mengubah arah putaran pada setiap separuh putaran. So supaya arah dia itu sentiasa arah arus itu dihasilkan sentiasa pada arah yang sama. Okay, so itu adalah cadangan dan cikgu rasa itu adalah penutup untuk kelas kita pada hari ini. Alhamdulillah, minta maaf mengambil sedikit masa yang panjang, tapi cikgu harap apa yang cikgu sampaikan dapatlah menjadi rujukan ataupun penambahbaikan untuk anak-anak faham subjek ini dengan lebih baik. Okay, jadi segala kekurangan daripada cikgu, cikgu mohon ampun dan maaf ada tersilap kata ke tersilap sebut bahasa, itu adalah kelemahan cikgu dan
segala-gala sesungguhnya segala yang baik daripada Allah, yang kurang itu daripada kedaifan dan kedangkalan ilmu cikgu. Okey, saya kata cikgu serahkan semali kepada moderator. Silakan cikgu Izian. Okey, terima kasih cikgu Asnita. Okey, alhamdulillah selesai juga kelas kita pada petang ini. Cikgu nak ucapkan tahniah kepada semua yang menonton bersama pada kelas dalam kelas pada petang ini. Ada cikgu, cikgu Linzek, ramai lagi dan adik-adik semua. Cikgu nak mengucapkanlah terima kasih kerana sentiasa menyokong kami. Okey, jadi cikgu nak sebelum kita tamatkan sesi siaran langsung hari ini, cikgu mohon tutup merangat chat dan klik butang subscribe dan aktifkan icon loceng supaya tak terlepas dengan kelas-kelas cikgu Asnita yang seterusnya ya. Okey, dan juga jangan lupa like dan share kepada rakan-rakan di media sosial kamu untuk sebarkan ilmu dan kita boleh boleh kebaikan di atas perkongsian tersebut. Okey, jadi cikgu akan berikan kod yang terakhir, dua number yang terakhir iaitu 93. 93. Okey. Cikgu tengok link sijil dah disediakan. Link sijil boleh dapat. Okey, saya dah kongsikan link sijil. Ah, tu kan? Okey. Kemudian link tu ambil perhatian ya, link tersebut akan tamat dalam tempoh setengah jam selepas live ini. Boleh diisikan dengan email ididik, MOE, MyGuru dan MyJawi. Okey, jadi link rekod kredit juga sudah disediakan. Okey, boleh tengok dekat ruangan chat. Okey. Cikgu harap hari ini semua bersemangatlah. Cikgu rasa tak, minggu depan ramai banyak sekolah yang akan menghadapi peperiksaan pertengahan tahun. Okey, cikgu nak ucapkan selamat menduduki peperiksaan. Manfaatkanlah video-video PDPC dan juga kelas-kelas online percuma daripada IU untuk anda ulang kaji ya. Okey, sebelum saya tamatkan kelas, jadi cikgu nak serahkan mungkin cikgu Hasnita ada sepatah dua kata sebelum kita tamatkan kelas. Sedikit saja daripada saya cikgu Izian. Alhamdulillah, syukur kepada Allah dapat juga kita selesaikan kelas pada petang ini dan cikgu ucapkan selamat maju jaya kepada semua anak-anak pelajar yang bakal menduduki peperiksaan bermula minggu depan. Cubalah yang terbaik dan jangan lupa mohonlah doa kepada Allah SWT dan yang penting minta restu daripada kedua mak ayah kita. Mudah-mudahan anda menjadi pelajar yang cemerlang di dunia dan di akhirat. Amin. Okey, amin. Okay, terima kasih kepada semua penyokong Akademi YouTuber. Doakan kami terus kuat dan bersemangat untuk membantu dalam membangunkan pendidikan Malaysia. Okey, sekian daripada kami. Assalamualaikum. Bye. Berita baik untuk semua. Kini Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit IU untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live IU untuk mengumpul kredit IU dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.